KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera bertemu kita dalam teras di Didik TV KPM. Masya-Allah, apa khabar kepada anda yang sedang menonton pada ketika ini? Itu dari tadi kita sempat tengok eh ada kita yang comel mengekspresikan jenis-jenis ha, perasaan. Apakah subjek yang kita nak belajar hari ini? Ah, ha, tadi untuk hari ini kita akan belajar sama-sama kejap lagi pendidikan kesihatan, uh, pendidikan seni visual dengan topik bijak mengurus perasaan. Tapi sebelum tu suka saya nak ingatkan diri saya dan anda semua untuk kita sama-sama jom kita patuh kepada SOP. Eh, sama-sama kita nak memutuskan rantaian wabak COVID-19 daripada terus menular. Keluar saja, pergi je tempat awam. Wajib kita pakai pelitup muka. Kemudian jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter dan juga sanitasi tangan kita secara kerap untuk kita nak membasmi kuman akan agak tidak ada bersama-sama dengan kita. Baik, topik kita dah bagi tahu dah berkenaan dengan apa yang kita nak belajar pada hari ini. Tapi siapakah guru yang akan bersama-sama dengan kita? Ha jom kita saksikan profil guru ini. Selamat datang kita ucapkan kepada Cikgu Raja Emilia Raja Kamarul Zaman eh Penolong Pegawai Pendidikan dg 44 Sekolah Kebangsaan Sungai Serdang Kapar Klang Selangor. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Cikgu apa kabar sihat Cikgu ini? Alhamdulillah sihat. Masya-Allah Cikgu dah bersemangat nak bersama-sama dengan kita. Tapi sebelum tu saya nak tanya Cikgu ya. kan berkenaan dengan pendidikan kesihatan dan pendidikan seni visual ni uh -huh. kita ada topik bijak mengurus perasaan. Memang ada khusus untuk ajar berkenaan dengan urus perasaan ni cikgu eh. Ya, betul. Azhar. Sebabnya murid-murid ni kita kena ajar daripada sekarang ya. untuk bagaimana kepentingan mengurus kesihatan mental dan emosi ya. dalam luahan meluahkan cara meluahkan perasaan. Ya. Ya. jadi pentinglah. Jadi kalau daripada sekarang murid-murid ini dididik daripada ya. awal secara tak langsung mereka akan lebih mahir dan tahu bagaimana nak menguruskannya. dia ya, agak tidak tersilap dalam menguruskan ya, ada kadang-kadang mungkin orang dia nak luah perasaan tu ada orang lebih selesa bukan dengan parents ha, kan betul. dengan kawan-kawan dengan ya. orang yang mungkin dia tak kenal so agak bahaya di situ cikgu betul. Ha, itu dia baik cikgu kita tak berdua saja cikgu betul. bila cikgu sebut ada pelajar-pelajar ada juga pelajar-pelajar yang akan bersama dengan kita eh, secara virtual kita ada ada adik, adik daripada sekolah kebangsaan sungai serdang ada adik, adik sekolah kebangsaan Temanggung Abdul Rahman satu dan juga daripada SK Tanjung Keramat. Assalamualaikum adik-adik, apa khabar? Lambai sikit. Hai, apa khabar semua? Apa khabar semua? Okey, adik-adik boleh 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 unmute mic. Ha, kita nak berkenalan dengan adik-adik kita. Okey, boleh tak Bukan kalau Bukan kita kita mulakan dengan adik Ak Aklan, Aklan Mikhail. Adik boleh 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 perkenalkan nama dik. Tu. Adik Aklan? Ya. Adik Aklan. Okey, sila pendengar apa dengarkan pula perkenalkan diri, perkenalkan diri. Ah ha, nampak ha. Abang dah tersyassul dah. Ah first day ni, first day sekolah. First day ha. sekolah. Okey. Assalamualaikum. Perkenalkan. Waalaikumussalam. Eh bin Muhammad Adik. Saya sekolah kemasukan adik akan Ah, ah itu dia adik Aklan. Okey kita nak uh, berkenalan dengan adik kita yang seterusnya. Mungkin adik Faizal Rosli. Ah uh, okey. Assalamualaikum. Nama saya Raya Hussein bin Mohd Faizal. Saya sekolah di SK Tambongong Abdul Rahman 1. Bye. Ha, itu dia comelnya. Okey, uh -huh. adik kita yang seterusnya. Adik Saleh Yusof. Masya Allah. Salam sejahtera. Nama saya Ahmad Soleh El Abu Qori. Dari SK Tanjung Keramat. Ah, ha, SK Tanjung Keramat. Insya Allah. Okey, adik kita yang seterusnya. Kita ada adik Hani Afrina. Kita nak berkenalan dengan adik Hani Afrina. Kan dia tengah stuck. Ah agak delay sikit. Ah kan mungkin internet. Okey adik Nur Hazika. Nur Hazika. Salam sejahtera. Nama saya Nur Hazika Syaurti Muhammad Halil. Dari SK Tanjung Keramat. Hai. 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 Okey. Dan yang seterusnya adik Qurratul Qurratu Ain. Adik Qurratu Ain. Ada masalah teknikal sikitnya. Saya. Yap. Salam sejahtera. Nama saya Qurratu Ain binti Hasan Nidin. Dari sekolah kebahasaan Sungai Kedah. Ya. Itu dia. Okay. Masya-Allah cakap comel. Dan <laughs> the last one adakah adik Adik Hani Afrina, Afrina boleh. Adik Afrina. Bolehkah kita nak berkenalan dengan Adik Hani Afrina? Boleh. Eh, uh, silakan Adik. Nama saya Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Rani Aqila binti Mama Hayrun dari SK Sungai sedang. Okey itu dia terima kasih adik-adik semua masya-Allah comel-comel geram je tengok adik-adik kita ni kan. Okey baik cikgu kita yeah. dah berkenalan dengan adik-adik. Kita dan adik-adik semua ni abang nak pesan dekat adik-adik ha, dan semua lah kita semua kita nak kena sama-sama mematuhi SOP. Okay. Macam mana yang kita buat sekarang ni cikgu kita menjaga penja penjarakan, yeah, penjarakan fizikal eh yeah. supaya so, kurang satu 1 meter dan juga kita dah boleh buka face mask cikgu. Okey boleh ya. Ha, ha? Sebab okay. kita dah jaga penjarakan, penjarakan fizikal jaga. kita insya-Allah boleh kita buka face mask dan kita simpan ha, macam cikgu ada ha case ah dan case istimewa untuk simpan face mask. Kalau ada yang mungkin dia tak ada case boleh je simpan dalam poket kan untuk apa nama ni kita tak nak buang merata-rata. Dan dalam masa yang sama kita perlu untuk sanitasi tangan. Ah ini saya sanitasi dulu. Okey. ini sama-sama kita nak memutuskan ataupun kita nak membasmi kuman lah, insya-Allah. Okey, baik cikgu. Kita ya. nak tahu juga dalam Uh, topik bijak mengurus perasaan ini sebenarnya apa yang uh, ditekankan kepada pelajar-pelajar. Okey, uh, dari sudut uh, mata pelajaran pendidikan kesihatan, okey yeah. kita akan belajar kepentingan uh, menjaga kesihatan mental dan emosi, yeah. uh, cara untuk mengurus luahan perasaan dengan cara yang betul. Uh, jadi kalau untuk uh, pendidikan seni visual pula kita akan belajar saya akan selitkan juga bagaimana mm. kita nak tahu cara luahan perasaan tu selain kita bercerita atau luahkan kepada orang lain atau yeah. seseorang yang kita percaya dan kita rasa yakin mm. kita boleh juga luahkan melalui hasil seni kreatif Ah ha, okay. jadi kat situ akan ada penggunaan bahasa-bahasa visual yeah. yang kita boleh gunakan contohnya macam penggunaan warna, penggunaan mm -hmm. garisan atau mm -hmm. semua ada mesej-mesej tertentu. Oh, ha. gambar dan juga apa yang ditulis itu memberi uh, gambaran kepada perasaan. Betul. Uh, Adik-adik yeah. kita. Aha. Wah, itu dan dia. Dan kalau kita mm -hmm. lihat juga kan, mm -hmm. kalau ada lukisan-lukisan uh, hasil uh, daripada pelukis-pelukis perkara lain. Yeah. Hasil mereka tu sebenarnya ada membawa maksud tersendiri. Ah ha, cuma kita nak tahu je lah. Kadang-kadang ya. kita tak dapat nak tafsirkan ya. kan tapi um, mesti ada mesej dia itu dia itulah kadang-kadang kita sampai uh, harga lukisan pun cecah sampai jutaan ringgit ya, kan betul. nilai seni itu sendiri betul. baik cikgu ya. uh, kita nak berhenti rehat seketika okay. kejap lagi kita nak teruskan saya pun nak tahu juga uh, kan bagaimana sebenarnya nak mengurus perasaan dengan bijak jumpa selepas ini okey and

Didik TV KPM Kembali dalam Didik TV uh, Teras eh Kita masih dalam teras di Didik TV KPM Dan kita nak belajar berkenaan dengan Bijak mengurus perasaan Tapi sebelum tu Nak tanya dengan adik-adik kita semua Dah ready ke? Kalau dah ready cuba thumbs up sikit Ah ha, itu dia masya-Allah. Ha semua dah bersemangat. Baik, kita nak teruskan sesi kelas kita dengan uh, Cikgu Raja Emilia Raja Kamruzaman insya-Allah. Silakan, datang ya. Cikgu. Okey, terima kasih Asa. Okey, kita teruskan ya sesi pembelajaran kita dengan uh, tajuk Bijak Mengurus Perasaan. Uh -huh. Okey, kita lihat apakah maksud emosi ok apa maksud emosi tindak balas yang ditonjol keluar sebagai rangsangan kepada perasaan emosi seseorang jadi maksudnya emosi ni apabila apa yang kita rasa dalam hati kita perasaan kita secara tidak langsung sebenarnya akan ditonjolkan melalui perasaan emosi seseorang ya okey kita lihat seterusnya lagi luan emosi juga ya memberi gambaran kepada orang lain tentang perasaan kita. Tu kadang-kadang kalau katalah pada waktu itu kita dalam keadaan marah atau keadaan sedih, gembira secara tidak langsung sebenarnya akan terpancar melalui riak wajah kita ya. ataupun tingkah laku kita, ya. Okey. Sebelum itu, cikgu nak tanya anak-anak murid cikgu di dalam talian. Ah, apakah emosi kamu pada pagi ini? Kerana Azhar, sebab kita tahu yeah. hari ini cikgu bawakan di sini memang mereka ini enam mm. orang daripada tiga buah sekolah yang berbeza. Yeah. Kalau sebelum ini dalam kelas mereka belajar bersama rakan sekelas mereka dah kenal kan? Yeah. Jadi hari ini mereka berkenalan dengan rakan-rakan daripada sekolah yang lain. Jadi apa perasaan kamu hari ini apabila uh, kenal rakan-rakan uh, yang lain daripada sekolah yang lain? Okey, cikgu nak tanya Ryan. Apa emosi Ryan hari ini apabila dapat bersara langsung secara atas talian bersama rakan yang baru? Okay Ryan? Ge gembira. Oh gembira. Okay, macam mana perasaan emosi Ryan? Ah dan tunjukkan yang Ryan gembira sekarang ini. Boleh tunjukkan tak? Saya, emosi. Saya gembira dapat masuk TV. Okey, okey. Seterusnya Cikgu nak Hazika syaura. Apa so, emosi Hazika hari ini dapat kenalan dengan rakan-rakan lain dari Italian? gembira gembira ada perasaan takut tak ataupun bimbang tak tak ada langsung okey bagus nampaknya hari ini semua murid kita rasa gembira yeah. emosi mereka yeah. gembira kan nampak di wajah mereka ni dia punya excited dia punya dia ah. nak belajar pagi ni insyaallah jadi kita boleh nampakkan daripada emosi mereka sendiri ya yeah. Okey jadi uh, emosi ni juga terbagi kepada dua ya ada emosi positif dan emosi negatif. Jadi kita lihat apa yang dikatakan dalam emosi berbentuk positif dan negatif. Okey emosi positif perasaan yang boleh membina keyakinan keyakinan diri seseorang. contohnya boleh membawa rasa gembira, ya. kemudian kita rasa bersyukur, kita akan ya. rasa tenang, kita akan rasa bangga, bahagia dikasihi, disayangi dan kita rasa sangat dihargai. Secara tidak langsung kadang bila emosi positif kita tu lahir... secara tidak langsung kita juga akan nampak kadang-kadang kita sambil-sambil kita berjalan, kita akan menyanyi, kan muka kita sentiasa tersenyum. Itu ya. memaparkan emosi kita dalam keadaan emosi positif. positif. Ha. Okey, seterusnya emosi negatif. Okey, biasanya perasaan emosi negatif ini yang menyebabkan diri sendiri kadang-kadang merasa marah, ya. kecewa, sedih, ataupun kita mungkin akan rasa membenci diri sendiri, ataupun membenci pada diri orang lain juga dan yang lagi uh, rasa dia ni bila kadang-kadang boleh menyebabkan kita hilang rasa keyakinan diri. Ha. Jadi itu adalah emosi negatif. Secara tak langsung juga emosi negatif ni kadang-kadang boleh membawa uh, sifat uh, yang lebih buruk terhadap diri kita. Ya. Jadi sebab tu uh, hari ini cikgu nak ajar murid-murid bagaimana cara untuk kita luahkan perasaan dengan cara yang betul. Ya. Okey, mengapa kita perlu meluahkan emosi yang dialami dengan cara yang betul? Okey, mengapa? Hmm. Kalau tak betul, mungkin akan ada impak-impak yang kita akan alami yeah. sebab uh, dari sudut kesihatan kita bukan sahaja menjaga kesihatan fizikal, mm -hmm. mental emosi pun kita kena jaga. Okey, pertama ...mungkin berpunca dari diri sendiri ataupun orang lain. Kadang-kadang bila kita mengalami emosi-emosi uh, uh, negatif tu kita tak tahu kan adakah uh, itu berpunca daripada dalam diri kita ataupun secara orang lain. Tapi bila kita mula bercerita, luahkan kepada rakan ataupun ibu bapa, kakak dan abang secara tidak, secara tidak langsung, kita akan kenali daripada mana punca dia. Ya. ya? Okey, yang kedua meredakan emosi. Uh, macam kita jugaklah kadang-kadang bila dalam kelas kan kawan musik kita, kita mula rasa marah. Okay, bila kita cerita kat cikgu, cikgu ambil tindakan, kita baru kita akan rasa reda. Ya. Ya? Kemudian tiga, lebih bertenang dan dapat mengawal emosi. Ha, kalau katalah kita masih dalam keadaan marah, kita akan bersifat lagi segeram, rasa geram, mula kita nak mengacau lagi kawan, Betul. nak mengusik kawan. kan? Ya. Okay, yang keempat, menjadikan kita berfikir lebih positif. Okay, sebab tu bila kita ada masalah, kita ada mengalami emosi negatif, kita kena bercerita supaya kita dapat nasihat-nasihat yang lebih positif bagaimana cara untuk kita atasi. Secara tidak langsung, kita akan berfikir secara positif dan yang baik-baik sahaja datang kepada kita. Ya? Dan yang kelima, membantu mengeratkan perhubungan. Ya. Okay, dalam mengeratkan perhubungan ni, anda kata ya, tadi kita ada mengalami okay, perasaan sedih tak ada kawan, marah, kecewa. Tapi bila kita luahkan pada seseorang, secara tidak langsung mungkin akan ada perbincangan di antara kedua-dua pihak. Kita akan membantu mengeratkan lagi perhubungan. Begitu ya. juga dalam keluarga. Ya. Mungkin ada keluarga yang ibu ayah kadang-kadang terlalu sibuk. Mm -hmm. Dia terlupa yang anak-anaknya agak terbias ketika. Yeah. Ya. Jadi anak-anak akan merasa emosi sedih. Jadi bila dia luahkan kepada ibu bapa, secara langsung ibu bapa itu akan rasa... Oh rupanya selama hmm. ini agak sibuk. Yeah. Jadi kembali eratkan perhubungan yeah. dalam keluarga. Ah cikgu ya? mungkin apa implikasi? Adakah ada implikasi sekiranya emosi-emosi uh, ini tidak di apa dikeluarkan? Okey. Biasanya implikasi hmm. tu tu macam cikgu kata tadi, hmm. uh, murid atau seseorang orang itu akan terus bersikap mungkin murung. Ya. Yeah. Uh, murung jadi dia tak boleh nak rasa gembira ke mana-mana hmm. pun dia akan kita nampak muka eh, apathetic uh, sedih. Yeah. Kan? Tak gembira, tak ceria. Ah uh, dan kalau katalah dia tetap menyimpan dalam mm. diri dia, akan um, mengganggu tahap kesihatan yeah. untuk jangka masa yang panjang. Okay, seterusnya, okay, bagaimana kita nak mengenal pasti seseorang itu mengalami gangguan emosi? Yeah. Kita boleh nampak mm -hmm. yeah, bagaimana. Adakah dia ini sedang mengalami gangguan emosi ataupun tidak? Yang okay, pertama melalui tingkah laku. Okey, yeah. melalui tingkah laku mungkin dia akan menjadi seorang pembuli mm -hmm. kerana terlalu banyak emosi marah pada diri dia mm -hmm. menyebabkan dia rasa geram, dia nak membuli orang-orang di sekitarnya. Jadi yeah. mulai uh, dia rasa apabila dia jadi pembuli dia rasa lega. Mm -hmm. Ha, dia dapat membuli orang tetapi impak untuk orang lain adalah tidak bagus yeah. kan? Yang kedua hilang minat dan tumpuan. Kalau katalah dia memulai emosi negatif, sedih, kecewa, dia akan uh, impaknya kita nampak kalau cikgu dalam sekolah, lah, mm -hmm. dalam kelas. Sebab cikgu mengajar, kita akan nampak dia monyok, tak yeah. berminat. Dia memang agak bersendirian. Ha, jadi kita tahu melalui tingkah laku Itu dia. ya. So adik adik jangan jadi pembuli ya. Ha, ha, betul. kalau rasa marah rasa ni bagi tahu cikgu. Ya kalau kat sekolah bagi tahu cikgu. Ah ha, cikgu ada jalan penyelesaian bagaimana ya. nak atasi masalah ini. Itu dia insya-Allah. Ya. Yang Baik kedua ha, melalui reaksi muka. Okay, melalui reaksi muka kita ada takut, kita uh -huh. ada malu, sedih, marah dan gembira. Ya. Okay. Kalau reaksi muka ni kita nampak lihatlah daripada penggunaan apa muka kita wajar kan wajah kalau gembira dia akan tersenyum yeah. sampai nampak gigi mm -hmm. kan kalau sedih kita nampak berkerut kan yeah. kalau marah pula biasanya mata kita akan besar ah, kan okay. okay, bagaimana pula kita kaitkan dengan bahasa pendidikan seni visual yeah. Okay, dalam bahasa pendidikan seni visual kalau anda kata kita tak dapat nak luahkan perasaan kita pada orang lain kita luahkan di atas kertas Ah hmm. kita lukis okey. Biasanya kita akan gunakan elemen seperti warna, garisan. Warna ni kita boleh nampaklah. Biasanya kalau katalah kita sebut warna merah, hmm. Contoh macam turun cikgu pakai yeah. hari ni kan. Biasanya akan membawa uh, uh, makna semangat hmm. kan, uh, rasa ceria. Yeah. Dan ada juga merah kita bayangkan api. Yeah. Api marah, marah, marah. Hmm. kan, geram. Hmm. Ha. warna biru lebih kepada tenang ya. kan kita akan bayangkan pantai macam macam saya rasa cikgu ni baju saya kali biru ha biru <laughs> tenang kan okey warna hitam bila kita bayangkan hitam kegelapan. apa emosi fikiran kita kita fikir hitam kita akan Mungkin, rasa dalam keadaan takut sebab yeah. hitam ni biasanya gelap. Mm -hmm. Bila gelap kita tak nampak apa-apa di sekitar yeah. kita kan. Kita mula membayangkan perkara-perkara negatif kan. Okey, jadi untuk yang ini, cikgu nak boleh tak murid cuba lukis di atas kertas ke salah satu emosi yang kamu pernah lalui yang kamu tidak dapat lupakan. Uh, mungkin ada kawan yang uh, apa cuba mengganggu kamu dalam kelas ataupun okay. di rumah bergadung adik-beradik bermain ke uh -huh. apa kan okey jadi sambil cikgu terangkan ni murid-murid uh, boleh uh, lukis. Uh, uh, melukis ya yeah, uh, di atas keping kertas M uh, dalam masa dia. 2 saat je atau minit macam dia. tu ya yeah. so sementara kita nak tunggu adik-adik kita ni lukis cikgu uh, emosi Uh, mereka tersendiri di atas kertas kita nak bagi masa untuk uh, mereka siapkan so kita okay. boleh rehat seketika dan selepas ini kita nak tengok hasil lukisannya jumpa selepas ini KPM Kembali dalam Trust Dedede TV KPM Baik tadi kita dah bagi tas uh, Cikgu eh kepada adik-adik ya. Kita untuk siapkan lukisan Emosi mereka sendiri So apa kata jom kita nak Lihat hasil lukisan Emosi adik-adik kita tadi Ya Boleh tunjukkan uh, di papan uh, uh, Komputer masing-masing uh, Tunjukkan angkat kertas Cikgu nak tengok bagaimana kamu punya lukisan Wah, wow. oh, cantik. Ha. Ah. ah, soleh. Soleh dapatlah dapat lukis tiga reaksi muka. Okey, Hazika, tu emosi apa Hazika? Tak dengar Hazika? Gembira. Oh, gembira. Oh, gembira. Okey, gembira. gembira kita dapat lihat. Okey, yeah. mata dia bulat, kemudian mm -hmm. ah, bibir tu garisan ah, terbuka. Maksudnya gembira kan? Yeah. Okey, soleh Cikgu nampak ada tiga lukisan reaksi muka so, tu salah. Cuba so, atas sikit. Ah, itu dia. Oh, okey, cuba soil terangkan gambar pertama, reaksi emosi pertama, kedua ketiga tu apa tu? Marah. Oh, ya marah, yang mana? Yang marah. Yang mana? Hmm. Okey, kenapa oh, marah? Agak-agak soil pernah tak mengalami reaksi uh, emosi marah tu uh, waktu bila? Waktu kau. Waktu kawan kacau kawan. Ah itu kawan kacau. Oh kawan kacau. Ah kawan kacau, kacau. Ha, kawan kacau kita jadi marah kan. Okey cuba angkat sikit cikgu tak nampak. Angkat sikit tadi semua. Ha, ah kita boleh nampak penggunaan ha. garisan pada ya. uh, mata dan mulut tadi itu kan. Ah uh, mulut dia cebik ke bawah. Ya. Ha. Kemudian uh, sorry, mata uh, untuk marah tadi ke atas, garisan tu ke atas dan mulut dia terbuka. Yeah. Ha, itu nampak marah. Biasa kalau dalam komik pun mm -mm. Ha, kita akan nampak garisan tu jika uh, tebal ataupun yeah. kasar menunjukkan penekanan di situ. Ha, kalau macam reaksi muka ni nampak dia marah ya. Yeah? Yeah. Okey, uh, Ryan ah. Ha. Sempat Ryan mewarna ya. Yeah? Cantik Ryan. Itu reaksi siapa? Uh, Ryan. Sempat mewarna. Ryan marah. Oh marah. marah. Ha. Yang itu memang betul-betul marah tu kan nampak betul garisan hmm. dia melengkung memang sangat marah tu dengan bibir dia pun yang agak ha, melengkung. Jadi kita nampak dekat situ penggunaan garisan yang boleh memaparkan mesej marah di situ ya, eh. Tapi marah-marah dia handsome. Ah. Ha. Okey dan juga kita tengok aklan. Ah ha, aklan pun cantik. Aklan tu apa aklan? Emosi apa? Ya. Yeah? marah. Ya. Okey, kita lihat pada iklan. Iklan dia dia menggunakan uh, elemen bahasa ni, visual garisan. Ya. Okey, garisan agak tajam ke atas menunjukkan dia marah dan penggunaan warna. warna, ah, warna tu merah. Ya. Jadi marah kan seperti api yang tengah panas. Gambaran ah, yang cukup lengkap. Lah. marah ya, dia. Ya, marah. Okey. Dan Hani, ada tak Hani lukisan Hani? Hani Mungkin Cik, ada masalah. Ada masalah teknikal sikit ya. Okey, tak apa. Nanti kita tengok kemudian. Ya. Okey, cikgu teruskan dengan pembelajaran hari ini. Silakan, cikgu. Kita ada situasi juga. Hmm. Okey, cikgu nak murid-murid cuba jawab berdasarkan situasi ini, emosi apa biasanya yang kamu akan alami. Okey, situasi pertama, dikejar anjing semasa menunggang basikal. Sedang kamu naik basikal tu, anjing kejar. Apa emosi kamu pada takut, waktu itu? Takut, ya. Takut. Takut, takut betul. Ah, ha, bila takut, takut kita akan mula rasa benda-benda ya. bah kan. Peluh-peluh ha nak, kalbis cepat yang boleh. Okey, situasi kedua. Jatuh tersungkur semasa berlari menuju ke kantin. Ah, ha, dah tak sabar ni waktu rehat, lapar sangat, berlari-lari ke kantin sekali tu terjatuh. Apa emosi kamu pada waktu itu? Um, sedih. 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 Lagi? sedih sedih semuanya sedih Semua ada tak sedih. perasaan malu kat situ malu tak oh, ada oh ada ha Hazika ada rasa malu kan ada ada ha ada. mesti ada sebabnya yeah. bila jatuh tersungkur, ada kawan yang lihat kita tersungkur, kita mula rasa malu, malu. kan kerana ada kawan yang ejek ha, ah yeah. tu yang biasanya yang tidak tak lah biasanya uh. kan dia akan melahirkan emosi negatif ya yeah. okey yang situasi ketiga kucing kesayangan kita mati di langgar kereta. Kita bangun pagi, kita tengok kucing kita mati. Sedih? Bimbang. Bimbang? bimbang. Kenapa? Kenapa Ryan bimbang? Okey, Okay, Ryan sedih. Cikgu nak tahu kenapa Ryan sebut bimbang? Sebab dia risau. Oh, dia risau. Kucing dia dah mati nanti takut tak ada kucing lain, ya? Ha, okay, tapi biasanya kita akan melalui rasa emosi sedih, sedih. kan kita tak sayang sangat kucing kita ha. Okey situasi keempat adik mengoyakkan buku latihan sekolah kita. Ha, tengah kita buat kerja adik koyakkan. Apa emosi kita? Ha mesti kita marah kan. Mulilah kita naik berang. Ha betul. Marah. Cuba buat uh, emosi marah sikit cikgu nak tengok. Cuba buat muka marah sikit. Wow. Ha buat muka marah. Macam mana? Marah tak? <laughs> Cikgu tengok Hazika tak marah pun. Garang sikit kan. Hmm, ha macam soleh tu. Ha, cikgu tu, adik pun takut kan. Lain Ad... marah tapi macam senyum. Ha. <laughs> Ada rasa sayang sikit kat situ. <laughs> Itu dia. Okey, situasi kelima, ibu dan ayah oh. mengadakan sambutan hari lahir kita. Apa yang kita rasakan? Oh. Ya, gembira. Oh. Dekat situ akan Okey, gembira tu emosi mana satu? Positif ke negatif? Negatif. Ah. Eh? Ha. Positif, Positif. ke kan negatif? Negatif. negatif? Negatif. Negatif. Eh. Ah, ha, cikgu dah sebut tadi, gembira dalam Positif. emosi Positif. positif ya betul kita rasa gembira kan ha, bila kita sebut je hari lahir kita akan membayangkan ada makanan sedap ada kek ada hadiah ya, ya, ha itu, itu yang akan menyembuhkan emos positif pada ya. diri kita okey seterusnya apakah maksud keperluan okey dalam mengurus luang perasaan ini, sebenarnya mm -hmm. dia ada faktor-faktor tertentulah mungkin ada keperluan, keperluan atau kehendak kita yang tidak dipenuhi yeah, yang menyebabkan akan wujudnya emosi-emosi ini tadi yeah. ha, sama ada positif ataupun negatif mm -hmm. ya jadi kita lihat dalam uh, ini kita ada keperluan dan kehendak jadi apa yang kata yang keperluan mm -hmm. ya keperluan adalah sesuatu yang perlu ada untuk meneruskan kehidupan dengan sempurna. Maksudnya keperluan kita perlu ada dan semua orang sebenarnya memang kena ada. Ya. Ha, itu keperluan mesti ya. Keperluan adalah sama untuk setiap manusia. Okey seterusnya kita lihat apa itu keperluan? Ah mesti ada iaitu tempat, tempat tinggal. Ah ha, mesti ada kita ya. nak duduk di rumah ya. untuk ya. berlindung daripada hujan panas kan? Seterusnya makanan, kita makan untuk meneruskan kehidupan. kehidupan kita terus hidup. Kalau kita tak makan, kita jadi apa? Oh ini memang ha, Kita kerja sakit kan Tak lama lagi kita nak puasa Betul. Kita dah mula serisau kan oh, Nanti tak dapat nak makan lama ha, Tapi yeah. kita kena bersyukur kan Betul. Selepas waktu maghrib kita dah boleh mula ha, makan Baik cikgu sebelum kita berteruskan ha. ha, Last sekali ialah okay, pakaian, last. Ya. Ha, pakaian Itu pakaian untuk menutup anggota tubuh badan kita Itu keperluan yang yeah. perlu kita ada Itu dia Baik sebelum kita berteruskan Kepada uh, apa nama ni Kita nak berbincangkan kepada bagaimana nak menguruskan perasaan seand secara bijak ni kita nak berhenti rehat seketika kita jumpa selepas ini KPM Didik TV KPM Kembali dalam teras di Didik TV KPM. Baik kita nak teruskan ya. dengan topik kita cikgu eh bijak ha. mengurus perasaan. perasaan. Silakan cikgu. Okey, tadi kita dah tahu mm -hmm. apa itu keperluan, perkara yang wajib kita ada. Sekarang ya. ni kita masuk pula kepada kehendak. Apa itu kehendak? Okey, kehendak sesuatu yang ingin dimiliki. Contohnya kita dah ada tetapi kita nak yang lebih bagus, lebih yeah. baik. Contohnya kalau katalah kita nak kan permainan. Okey, mak dan ayah dah belikan permainan untuk kita tapi kita tak puas, kita nak pula yang lebih bagus. Mungkin lebih besar ataupun lebih uh, mahal kan. Ha, kemudian mungkin permainan tois ke yang termoden sekaranglah. lah. Yeah. Ha, Kawan-kawan ada, kita pun tengok, kita pun nak. Mm -hmm. ha, kita kehendak ni tak semestinya ada, tak perlu pun tak apa sebab mm -hmm. kalau tak ada pun tak efek pun kita Tidak punya. Tidak menjadi masalah. Ya, yeah, tak jadi masalah. Eh. Kita tetap boleh teruskan kehidupan. Yeah. Ha ataupun barang berjenama dan mahal. Okey kalau katalah kita dah beli, dah ada beg, ada kasut, ibu dah ayah beli tak semestinya untuk beli barangan yang berjenama dan mahal. Okey di sini kita kena belajar juga erti bersyukur. Yeah. Ha bersyukur dan sentiasa amalkan sikap berjimat cermat. Mm -hmm. kita kena sentiasa tahu bagaimana uh, susah payahnya ibu dan ayah kita tu nak mencari duit kan? Mm -hmm. ha, jadi uh, macam beg dah ada kita gunakan selagi boleh. Mm -hmm. Ah ha, selagi tak koyak ke tak rosak kita gunakan. Yep. Ah ha, janganlah pula kita meronta-ronta tiba-tiba yep. wujud emosi negatif, negatif tadi sebab ibu dan ayah tak penuhi kehendak kita kita jadi Marah. Marah. kita jadi sedih. Ha. Uh, baik cikgu, kita yeah. dalam masa yang sama. Kita nak terus ke Putrajaya seketika cikgu. Sebab okay. uh, sebabkan sekarang ini di sana sedang berlangsungnya majlis uh, wadah aspirasi Menteri Kanan Pendidikan bersama-sama warga Kementerian Pelajaran Malaysia. Sekarang ini kita bersama dengan Hanif uh, terus dia, uh, ke di Putrajaya. Silakan Hanif. Baik, terima kasih uh, rakan setugas Azhar di studio Assalamualaikum, selamat pagi semua Apa khabar kepada seluruh penonton Warga pendidikan, mereka yang menonton Ibu bapa juga di Didik TV Bersama dengan saya Hanif Miswan Sekali lagi kami beritas langsung di Putrajaya pula pada pagi ini Untuk hari Isnin 5 April 2021 Dan secara simboliknya ini adalah hari pembukaan kembali sekolah Secara menyeluruh di seluruh Malaysia Dan uh, ini juga pasti sesuatu yang menarik untuk kami bawakan iaitu wadah aspirasi Menteri Kanan Pendidikan bersama-sama warga Kementerian Pendidikan Malaysia secara langsung di blok bangunan di Kementerian Pendidikan ini juga untuk kami kongsikan juga berkenaan dengan perjalanan apa yang akan berlaku pada pagi ini dan secara ringkasnya saya dimaklumkan juga sebentar saja lagi yang berhormat Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Aziz Jidin akan tiba ke dalam Dewan Serbaguna di blok E kompleks di Putrajaya ini untuk bersama sama-sama dengan warga pendidikan yang secara dasarnya secara fizikalnya telah pun menunggu bersama kami di sini sejak bermula dari jam 9 pagi tadi dan difahamkan di sini, ramai sekali yang hadir termasuklah wakil-wakil dari setiap jabatan. Ada 33 jabatan di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga Ketua Pengarah Pelajaran Pendidikan Negeri yang terdekat dan juga wakil-wakil daripada mereka yang akan menerima pingat dan anugerah kecemerlangan selaku warga pendidik pada pagi ini. Jadi, dipahamkan sebenarnya akan ada amanat istimewa daripada Yang Berhormat Menteri Kanan Pendidikan dan selepas itu akan ada upacara pemberian hadiah dan juga pingatlah kecemerlangan kepada mereka ini. Dan ini pertama kali digabungkan acara ini kerana sebelum ini dipahamkan juga acara ini diasingkan mengikut uh, kategori masing-masing lah dan untuk secara rasminya pertama kali ini juga selepas kita diuji dengan pandemik COVID-19 warga Kementerian Pendidikan Malaysia berjaya juga dikumpulkan dalam satu majlis yang ringkas yang penuh SOP ini untuk uh, dikumpulkan untuk bersama-sama mendengar amanat secara langsung dan kita faham bahawa YB Menteri Kanan Pendidikan ini uh, memang akan memberikan amanat secara penuh bersemangat uh, dengan dekat dan beliau lebih suka untuk bersama-sama secara bersemuka uh, dan dalam masa yang sama tidak boleh terlalu ramai yang hadir dalam dewan ini jadi akan turut ditayangkan secara langsung wadah aspirasi Menteri Kanan Pendidikan ini bersama-sama dengan warga Kementerian Pendidikan Malaysia di Facebook Kem Pendidikan dan juga di Facebook uh, rasmi Menteri Kanan Pendidikan Kami masih lagi menunggu ketibaan pada ketika ini Dan juga difahamkan antara yang akan hadir bersama-sama dengan yang berhormat Menteri Kanan Pendidikan Iaitu Datuk Dr. Razie Jidin adalah juga timbalan Menteri Pendidikan kedua-duanya ada Iaitu yang berhormat Tuan Muslimin bin Yahya timbalan Menteri Pendidikan 1 Yang berhormat Senata Datuk Dr. Dr. Mah Hangsun timbalan Menteri Pendidikan 2 Dan juga uh, Ketua Setiausaha Kementerian Pendidikan Malaysia Yang bagi Datuk Isran Shah bin Muhammad Yusof dan Datuk Dr. Habibah binti Abdul Rahim Ketua Pengarah Perjalanan Malaysia serta semua timbalan-timbalan Ketua Siusa timbalan-timbalan Ketua Pengarah Perjalanan Malaysia dan juga tetamu-tetamu kehormat yang lain dan juga yang berada di belakang saya kalau saya boleh kongsikan uh, bersama-sama dengan anda adalah mereka yang bakal menerima anugerah-anugerah kecemerlangan sebentar sahaja lagi banyak kita yang akan dibawakan antaranya adalah beberapa anugerah kecemerlangan uh, daripada peringkat-peringkat yang uh, sangat istimewa iaitu penyematan cemerlang KPM, pingat penyematan cemerlang KPM, anugerah tokoh teladan integriti KPM, anugerah emas Menteri Pendidikan. Ini pertama kali digabungkan dan ini pertama kali juga akan bersama-sama untuk kita bawakan selepas daripada ucapan Yang Berhormat Menteri Kanan Pendidikan dan saya percaya antara intipati ucapan yang akan dibawakan sebentar tadi bersama dengan wadah aspirasi itu itu atas dasar kenapa namanya adalah wadah aspirasi adalah untuk memberikan gambaran secara penuh kepada keseluruhan warga Kementerian Pendidikan Malaysia dalam mendepani cabaran baru ini kita faham bahawa tahun 2020 adalah tahun yang sangat mencabar tapi pada tahun 2021 ini kita perlu restart semula kita perlu mulakan semula berkaitan dengan uh, wacana pendidikan, aspirasi ataupun rencana pendidikan kita bermula dari sekolah rendah sehinggalah kepada sekolah menengah dan juga untuk lanjutan-lanjutan yang lain. Sekarang ini apa yang sedang berlangsung dalam Dewan kita masih menunggu lagi uh, ketibaan Yang Berhormat Menteri Kanan Pendidikan dan selepas itu akan ada beberapa uh, rencana mereka sendiri dalam uh, memastikan berkenaan dengan uh, setiap tentatif program ini diikuti dan kemudian barulah dijangkakan ucapan Yang Berhormat Menteri Kanan Pendidikan bermula pada jam 10.10 10 pagi uh, sehinggalah tamat kepada ucapan tersebut untuk diberikan. Dan, dan yang antara yang menarik perhatian saya juga di sini adalah berkaitan dengan penglibatan keseluruhan ...warga Kementerian Pendidikan Malaysia... ...yang bersama-sama dalam menjayakan satu acara ini... ...yang julung kali digabungkan bersama... ...dan dipahamkan dari keseluruhan 33 unit... ...yang ada dalam Kementerian Pendidikan Malaysia... ...mereka bersama-sama mengambil tanggungjawab... ...dalam memastikan bahawa... ...tidak terlalu ramai anggota yang terlibat... ...tetapi cukup untuk menjalankan acara sebegini... ...yang sebagai motivasi kepada mereka jugalah... ...bahawa apabila yang berhormat Menteri Kanan hadir berdepan dengan mereka memberikan sokongan memulakan sesi persekolahan pada hari ini sebagai satu lagi simbolik bahawa ianya uh, perlu menjadi sumber kekuatan sumber aspirasi juga kepada warga Kementerian Pendidikan Malaysia. Sementara saja lagi dipahamkan Yang Berhormat Menteri Kanan Pendidikan telah pun tiba ketiba dan telah pun diumumkan ketibaan, dan ketibaan Yang Berhormat Menteri Kanan pendidikan, dan pendidikan untuk bersama-sama dengan kita, kita. Uh, untuk hadir uh, ke dalam Dewan ini bagi memulakan secara rasmi akan kami bawakan uh, perjalanan acara ini satu persatu khusus untuk warga pendidik khusus untuk ibu bapa khusus untuk mereka yang terlibat secara langsung maupun tidak langsung uh, di dalam memastikan bahawa setiap wacana ilmu itu diberikan dan ketibaan yang berhormat Menteri Kanan Pendidikan hadir ke dalam Dewan bersama-sama dengan div-div jemputan yang lain termasuklah timbalan-timbalan menterinya dan juga ketua pengarah serta ketua setiausaha Kementerian Perikanan Malaysia akan kami bawakan tapi sebelum itu kita kembali ke studio terlebih dahulu untuk kita teruskan uh, acara ini silakan Kita ucapkan kepada Hanif rakan setugas yang terus bersiaran langsung ya berlintas langsung di Majlis Wadah Aspirasi Menteri Kanan Pendidikan bersama-sama warga Kementerian Pendidikan Malaysia di Putrajaya. Itu dia kita mengharapkan dengan anugerah cemerlang yang bakal organ oh apa bakal dapat oleh pendidik-pendidik kita dengan adanya antaranya perkhidmatan cemerlang anugerah emas pendidikan juga sedikit sebanyak menyuntik semangat untuk warga pendidik terus berbakti ya kepada uh, apa nama ni anak-anak bangsa kita insya-Allah. Baik, a uh, cikgu kita nak teruskan cikgu? Ya, okay, uh, kita, kita punya pembelajaran kita cikgu ya. untuk bijak mengurus perasaan cikgu. Okey, saya terusnya. ya. Okey, tadi kita dah ada berapa situasi, sekarang kita ada situasi bergambar pula. Hmm. Apakah yang akan anda lakukan jika berada dalam situasi ini? Okey, ya. cuba lihat pada gambar, murid-murid okay, yang berada di atas talian. Uh, lihat pada gambar bayangkan jika situasi itu berlaku pada diri kamu. Okey, cikgu nak tahu apa yang akan kamu lakukan. Ha, ah, okey, ada seorang murid lelaki, ayah saya hendak membeli permainan ini. Eh, kemudian ayah dia kata ayah perlu membeli barang keperluan rumah. Okey, nampak tak emosi kanak-kanak tu macam mana? Okey, Aklan, Aklan. Okey, kalau katalah situasi ini berlaku kepada hmm. Aklan, apa yang Aklan akan lakukan? Bagaimana Aklan mengatasi masalah ini? Marah. Marah. Aklan marah. Okey, Aklan marah. Jadi apa yang Aklan akan buat? Aklan adakah Aklan akan terus melarikan diri ke ataupun merajuk Buat ataupun Aklan duduk ah, macam atas mana? Je. Ha, kan okay, <laughs> kebanyakan kita nampak kadang-kadang macam itu kan? Ya. Yeah. Okey, Aklan marah. Kemudian Aklan akan buat apa Aklan? Berdiam diri ke? Oh, tanah. nak merajuk. Merajuk, meraju juga. Okey, biasanya kalau merajuk oh. ni dia dah tak nak cakap lah tu ya, kan. Mak. Ha. Okey, so, kuratul ain. Lah. Kuratul ain. Okey, adik kuratul ain. Nampaknya tersangkut ha, ah, masalah, situ. Ah, masalah teknikal juga. Mm -hmm. Okey, Soleh. Kalau Soleh berada dalam situasi ini, apa yang Soleh akan lakukan? Cemburu. Oh. Cemburu? Cemburu dengan siapa, Soleh? Ah, cemburu dengan siapa tu? Ayah ibu. Ayah ibu kenapa ayah, nak cemburu ayah. dengan ayah ibu? Sebab asyik beli barangan keperluan rumah. ya, yeah. Oh, cemburu. Okey, itu emosi yang yeah. dirasa. Uh -huh. Ha, so beza dengan uh, apa nama akal tadi, uh. kan? Marah so solace emosi dia adalah cemburu. Uh, cemburu. Uh. Jadi kat situ kita nampak okey mungkin terlalu banyak uh, keperluan yang yeah. tidak dipenuhi pada diri dia. Ialah, mm -hmm. eh. Okey, kalau Hazika? Okey apa Hazika? Merajuk? Merajuk, merajuk juga. Okey, Hazika merajuk. Merajuk macam mana tu Hazika? Lama tak agak-agak merajuk dengan mak dan ayah. Sekejap. Oh, sekejap. Okey, biasanya apa akan a uh, buatkan Hazika rasa hilang rasa emosi merajuk tu? adakah uh, mungkin lepas uh, dapat makan ke ibu belanja mungkin uh, ayah belanja es krim uh, <laughs> kan. ataupun mungkin uh, bila dah tertidur terus lupa emosi rasa uh, merajuk tu hilang macam -hmm. uh. mana azika uh, hilang yeah. hilang ah uh, hilang waktu bila dapat hadiah ataupun ibu pujuk Pujuk. Ah, ha, pujuk. Jadi Hazika merajuk dia nak ibunya pujuk, ya, pujuk. kan? Ah, ha. ha, ah Ryan. Saya sedih sebab tak dapat beli. Oh, sedih ya, tak dapat, dapat beli. Benih. Jadi apa yang Ryan akan lakukan bila rasa sedih? Adakah balik terus menangis ke? Ataupun sekejap dia masuk kereta dah berhenti? selalunya tidur lepas tu dah tak meraju. Oh, Okey, ah ha, tu jadi. Ini satu tip okay. juga eh. Ah ha, betul sebab kadang bila kita dalam keadaan ya. emosi uh, tidak tenteram negatif mm -mm. ke, bila kita tidur secara tak langsung banyak tidur tu membantu ha, menenangkan, menenangkan kita, punya, kita fik, punya fikiran emosi kita. Ah ha, oh, kadang tidur saya, saya nak tanya adik Ryan. Selalu kalau ayah ataupun mak pujuk, apa hadiah yang mak atau ayah akan bagi dekat Ryan kalau nak pujuk Ryan? Selalunya Ah, um, um punca lah lepas tu. Okey. Oh, okay. okay. Ha, ha. Mas... Selalu dapat coklat ke dapat aiskrim? Selalunya dapat aiskrim krim lah. Papa belanja. Wah, ha. Papa belanja ha. aiskrim itu dia. Okay. jadi maksudnya <tuk> emosi Ryan masih boleh <tuk> di... Atasi, atasi lah. Maksudnya mm -hmm. emosi dia tidak terlalu ke arah negatif. Tidak yeah. berpanjangan. Dia mm -hmm. tidak simpan. Sekejap je dia tidur, hilang. Yeah. Kan? Itu pun satu terapi pada yeah. dia. Yeah? Okey. Uh, jika kita lihat lagi di sini. Mm -hmm. Okey, kita ada perasaan bimbang dan cemburu. Ya. Ah, perasaan bimbang dan cemburu ni pun ah, ada juga main peranan dalam emosi kita, ya. Okey, perasaan bimbang tu macam mana? Perasaan bimbang tu ialah perasaan di mana kita akan rasa ragu-ragu dan kita tidak pasti atau rasa gelisah, ya. bimbang, ya. Kemudian perasaan cemburu ialah perasaan tidak Senang melihat kelebihan orang lain atau iri hati macam adik soleh tadi cakap mm -hmm. kan dia rasa ya. cemburu. cemburu. Ah ha, mungkin dia rasa tidak senang melihat mak dan ayah ah. ni asyik berdua beli barang keperluan rumah saja jadi ah cemburu. Ha, cemburu iri hati pula dia kan. Ah ha, itu belum lagi kalau mak ayah asyik belikan tu adik kan ya. ataupun perasaan cemburu ni mm -hmm. akan lahir apabila uh, mungkin ibu melahirkan adik. Mm -hmm. Ah ha, dia akan rasa oh selepas ni ibu dah tak sayangkan dia ya. sebab segala-galanya semua pada adik. Mm -hmm. Ah ha, jadi kat situ itu akan lahir perasaan cemburu ya pada rakan pun ada agak-agaknya kalau pada rakan cemburu macam mana Ain dah boleh nampak Hani Hani dah boleh dengar tak cikgu di sini boleh Hani okey Hani biasanya lalui perasaan cemburu ni macam mana Hani cemburu pada siapa Abu Badan adik. Badan adik. Pada adik. Kenapa pada adik? asyik Ya? Cikgu tak dengar. Dia suruh buat orang. Oh, dia oh, suka, buat orang. suka buat orang. Adik kacau dia lah tu. <laughs> jadi, dia cemburu mungkin bila adik kacau dia. Ya. Mungkin mak marah kat dia lah ya. tu. Ya. Ha, kan? ya. Mengganggu jadi... ketenteraman kakak ni. Ya. Ha, <laughs> jadi, bila ibu marah kat dia, dia secemburu. Seolah-olah so, ibu lebih sayangkan adik. Kalau kita sempat juga, kita lihat. Kita ada situasi juga. Ya. Okay. Cikgu nak murid-murid di -murid talian juga cuba jawab. Okay. Apakah perasaan anda apabila mengalami situasi berikut? ke pertama rakan baik tidak mahu berbual dengan anda rasa bimbang atau cemburu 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 Oh, lain cemburu. Ha. cemburu cemburu, cemburu. ah ha, rakan baik tidak berbual dengan anda mungkin kawan kita berbual dengan orang lain je kan yeah. kita mula mm. rasa cemburu yeah. ha dan ada juga merasa bimbang sebabnya kenapa agaknya kawan dia tak nak bercakap dengan dia ada buat salah ah ha, buat salah ke mm. kan ha, dia ikut kepada emosi seseorang yeah. ha perasaan seseorang. Situasi kedua, guru memberikan hadiah kepada rakan, tidak kepada anda. Ha, ini perasaan apa? Bimbang atau cemburu? Ah, cemburu, cemburu. kan? Sikit-sikit cikgu bagi dia hadiah aje, Asyik dia je. Ah, cemburu. Ah, sebabnya kita tak dapat hadiah kan? Sebab apa? Kadang-kadang dalam kelas ni, bila cikgu bertanya, murid malu. Ha, sebab apa dia malu? Biasanya dia malu untuk menjawab kerana dia takut jawapan dia salah. Bila jawapan salah, kawan mula ejek. Ha, jadi akan wujud kat sini, emosi negatif pula kat situ. Ha, ya? Okey, situasi ketiga, anda sering tidak diajak oleh rakan untuk makan bersama-sama juga. Ha, mungkin waktu rehat kan, biasa kita makan bersama-sama tapi rakan tak mula ajak kita makan bersama. Apa yang kita rasa? cemburu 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 ha ada yang cikgu dengar rasa bimbang ya. juga cemburu tapi biasanya lebih kepada cemburulah ya. kan ha kita mula rasa terpinggir kita mula rasa hilang keyakinan ya. diri ha baik cikgu saya nak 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 tanya juga cikgu kalau kita tengok ada orang beranggapan emosi kanak-kanak ni ataupun emosi adik-adik kita ni dia tidak omega Alat tak yamit tahulah kan tak nah. perlu di titik berat kan sangat dia tak tahu apa-apa pun hmm. mungkin apa pandangan cikgu dan mungkin ada nasihat cikgu untuk ibu dan ayah yang sedang menonton juga ah okey sebenarnya pandangan anak-anak ni kita tak boleh uh, tolak tepi ya yeah? mm -hmm. sebenarnya anak-anak ni sebenarnya memang lahir pun mereka dah ada mula perasaan tu cuma kita tak dapat kenal pasti mereka apa yang mereka rasakan dalam hati mereka ya yeah. yeah? jadi uh, macam ibu bapa uh, ataupun uh, ahli keluarga cuba dekatkan diri untuk mm -hmm. kita kenal pasti apa emosi anak kita pada waktu tertentu anak-anak ya? ya. ha, ni kadang-kadang dia uh, mungkin dia tak nak bercerita dengan ibu bapa sebab mungkin uh, ibu bapa itu sendirilah karakter ya. dia mungkin macam ayah kita mm -hmm. tahu garang ya. kan? ha, ibu kadang-kadang sibuk dia baru nak bercerita ya. ibu pula Oh nanti ibu-ibu sibuk. Mm -mm. Ataupun ayah terlalu garang. Yeah. Dia jadi takut untuk bercerita. Jadi ha. sebenarnya sangat perlu untuk ibu dan ayah ni sebenarnya ambil tahu. Walaupun anak tu masih kecil lah yeah, kan. Betul. Ha. So perasaan mm -hmm. ataupun emosi tu tidak boleh uh, dibiarkan macam tu saja. sahaja. Ha. Baik. Uh, cikgu, masa sangat-sangat macam beruang kita. Kita nak ucap jutaan terima kasih kepada cikgu. Ya, Kerana sudi bersama-sama dengan kita. Dan dalam topik ni saya pun sangat best juga. Sebab kita dapat sedikit sebanyak. Kita dapat tahu berkenaan dengan warna mainkan peranan ataupun menggambarkan emosi seseorang dan juga lukisan juga menggambar emosi ah. seseorang insyaAllah. Yeah. Dan kepada anda terima kasih kerana terus setia bersama dengan kami di Teras Didik TV KPM sampai berjumpa lagi di lain waktu dan di lain ketika. Esok Teras temu janji kita. Jumpa lagi Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, jumpa lagi. Bye-bye semua. sekolah Amara Sembentuk. Hari ini, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua guru-guru saya. Terima kasih, cikgu. Cikgu, tanpa mu dunia ini gelap gelita. Tanpa mu, sudah pasti kami tidak tahu membaca. Tanpa mu juga, kami tidak akan berjaya. Terima kasih, cikgu. TV KPM